Okey, buat julung kalinya, Astro menerbitkan siri Mini Nusantara Premium eksklusif berjudul Dosa yang dibintangi gabungan pelakon Malaysia, Indonesia dan juga Singapura. Dosa yang merupakan karya gandingan karyawan Sunny Boy Muhammad Ismail dari Malaysia dan Salman Aristo, penulis karya-karya pecah panggung Indonesia seperti Ayat-Ayat Cinta dan juga Laskar Pelangi. Karya ini ditampilkan di platform digital on demand dan Astro Go serentak dengan tayangan di televisyen menerusi Astro First saluran 480 dan Enjoy. Menariknya, karya ini mengangkat Ashraf Sinclair, Remy Ishak dan Hisham Hamid selaku teraju utama. Penatang baharu Shanti Fanziliana dan kemunculan semula Dato' M. Nasir dalam bidang lakonan. Naib Presiden Bahagian Perniagaan Melayu Astro, Dato' Khairul Anwar Saleh berkata, drama ini membuka lembaran baru dalam usaha Astro menembusi pasaran antarabangsa menerusi kandungan kreatif. Dosa mengisahkan empat adik-beradik Fuad, Farid, Fahad dan Farah dibesarkan bapa tunggal mereka Latif yang dipegang Datuk N. Nasir yang mahir bersilat. I think it's only natural for Astro, especially within the Malay content group, to see going regional, expanding the Malay-speaking world market, trying to find products ataupun opportunities that can bring bring people together. I think when in our interactions with, say for example, fellow writers and directors, we saw there is a common need that we need a new story or a new form of drama entertainment that can actually open up the parameters, having a bigger playground so that we don't, when you talk about television, it's no longer just a sinetron or a normal drama series. Because sinetron drama series fits for the local consumption, but if we want to go into the more regional, primarily, and secondary to the world, international market, we need to find a new genre of drama making or drama production. Ketegangan berlaku apabila adik perempuan mereka Farah diculik sekumpulan lelaki di Indonesia dan terlibat dalam konspirasi dalam kongsi gelap Jakarta didalangi kumpulan Gerbang Utara. Ashraf Sinclair yang memegang watak Fuad berkata ia merupakan antara cabaran terbesar sepanjang 20 tahun penglibatannya dalam bidang seni. Semua orang kena tengok because this is really a moment where tak ada satu pun actor atau pemain kat situ atau pelakon kat situ yang hold back. Semua memberikan 100%. Semua memberikan 100% komitmen, 100% hati, 100% cinta untuk melaksanakan projek ini. And kita sangat bangga dapat kesempatan ini. And all we want is for everybody to watch, to feel yang how proud that we can be. Ini karya Nusantara kita. And kalau kita boleh bergabung dalam satu vision dan mission seperti Dosa ini, mini series Dosa, wow, kita punya opportunity untuk buat cerita yang lebih best lagi, lebih besar lagi, itu besar sekali. Dosa dijangka menemui penonton bermula 14 Januari dengan charge RM19.10 untuk 8 episod berdurasi 1 jam setiap episod.